Hi, Aki. Ready? Yep. Okay. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7. Cool. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. Easy? Easy.